Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya bersama rekan saya akan membentangkan berkenaan rancangan pengajaran harian yang telah kami hasilkan. Nama saya Ku Azwan bin Ku Ismail dan rakan pembentang saya Arif Afifi bin Idyasyak, pesarah yang dihormati TS Dr. Fajrizi bin Awang. Baiklah, kita akan bergerak kepada pengenalan rancangan pengajaran harian RPH terlebih dahulu. Rancangan pengajaran harian RPH merupakan rangka kerja aktiviti pengajaran pembelajaran yang disediakan oleh guru untuk beberapa waktu pelajaran sebelum merancang dan melaksanakan PMP seseorang guru. Sebelum melaksanakan PMP seorang guru, perlulah mengkaji dan mentafsir sukatan pelajaran secara mendalam, memilih kemahiran-kemahiran dan isi pelajaran yang sesuai, merancang pengajarannya, menentukan strategi PMP, menyediakan bahan bantu pengajaran dan menyediakan penilaian. Kita akan lihat APIS yang telah kami ambil, iaitu bagi mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 2 cekal, bilangan murid sasaran selama 38 orang, kemudian tema alam sekitar dan teknologi hijau serta tajuk mesrai alam. Kemahiran berfokus iaitu kemahiran menulis yang mana standard kandungan menulis perkataan, frasa, ayat yang bermakna serta standard pembelajaran membina menulis jawapan pemahaman dengan berdasarkan soalan bertumpu dan bercapak. Okey, apa itu standard kandungan? Standard kandungan merupakan penyataan tentang bidang ilmu yang patut diketahui dan dapat dilakukan oleh murid dalam satu tempoh persekolahan yang merangkumi aspek pengetahuan, kemahiran dan nilai. Kemudian berkenaan tema, tema tadi saya sekarang telah sebut berkenaan dengan alam sekitar dan teknologi hijau, iaitu tajuk mesrai alam yang menekankan kepentingan dalam menjaga kelestarian alam. Kemudian apakah standard pembelajaran? Standard pembelajaran merupakan penyataan tentang penetapan kriteria untuk memastikan kualiti pembelajaran dan pencapaian murid bagi setiap standard. Jadi di akhir pembelajaran nanti, antara objektif pembelajaran yang kami tekan iaitu murid dapat menulis jawapan pemahaman berdasarkan soalan bertumpu dan bercapah dalam teks pembungkusan hijau. Kita akan lihat antara teks yang telah kami ambil. Baiklah, kita akan beralih kepada sistem bahasa yang ada iaitu tata bahasa, kosakata serta penekanan dalam sebutan dan intonasi. Turut terdapat 6 pengisian kurikulum TMK antaranya nilai, murni, ilmu, TMK, kelestarian alam sekitar, kreativiti, sains dan teknologi. Sistem bahasa ya saya sebut tadi berkenaan dengan penerapan bahasa, kosakata serta sebutan intonasi. Okay, untuk EMK, apakah EMK? EMK merupakan unsur nilai tambah yang diterapkan dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Di samping itu, bagi mengukuhkan kemahiran dan keterampilan murid insan yang dihasratkan serta menangani cabaran. Berkenaan dengan EMK dalam EMK, iaitu penggunaan TMK dalam RPH dapat membantu murid untuk didedahkan dengan pelbagai penggunaan teknologi pengajaran pada masa kini. Kita beralih kepada strategi pengajaran. Antara strategi pengajaran yang kami senaraikan iaitu kemahiran berfikir, pembelajaran kooperatif, kecerdasan pelbagai, pembelajaran kontekstual, pembelajaran konstruktivisme dengan pembelajaran mastery. Okey, antara unsur strategi pengajaran seperti teknik dan kita juga merupakan antara unsur yang membantu kepada kejayaan guru dalam menyampaikan ilmu pengajaran kepada murid. Beralih kepada penggunaan bahan bantu mengajar ataupun BBM juga merupakan satu asbab kepada keberhasilan pengajaran yang dilakukan oleh guru untuk menarik minat murid-murid. Pengetahuan sedia ada merupakan satu ilmu yang terdapat dalam diri murid yang diperolehi melalui pengalaman seharian mereka. Itu merupakan pengetahuan sedia ada. Baiklah, kita akan set induksi. Set induksi dijalankan selama ini. Kita dapat lihat dari pelajaran yang dinyatakan sini serta aktiviti pengajaran.
sementara atau dilakukan dekat sini lebih kepada berkenaan dengan tayangan slide di hadapan kelas, berkenaan dengan penggunaan pusat hijau, kemudian murid akan menjawab soalan. Jadi di sini juga disediakan jawapan yang mungkin murid akan menjawab berdasarkan tayangan slide yang ditayangkan. Jadi di sini penggunaan BBM antaranya LCD Computer River. So, induksi yang dilakukan ini merupakan satu tujuan untuk mendedahkan kepada murid tentang tajuk yang akan dipelajari pada sesi pembelajaran, iaitu berkenaan tajuk mesrai alam. Jadi pentingnya set induksi ini untuk memberi satu gambar awal kepada murid dalam isi kandung yang akan mungkin kita akan belajar berkenaan dengan topik pada hari ini. Jadi ini persediaanlah sebelum mereka terus melangkah ke pertajuk seterusnya. Induksi menggunakan iaitu secara tayangan slide yang dipancarkan melalui projektor tentang kesan penggunaan polistrena. Guru juga bersoal jawab dengan murid tentang kesan penggunaan polistrena. Beralih kepada langkah yang pertama, iaitu langkah yang pertama. Langkah pertama iaitu membaca teks pembungkusan hijau dan menjawab soalan. Langkah satu, murid perlu membaca petikan teks di dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 2 dan mengaplikasikan kecergasan pelbagai iaitu verbal linguistik, yang mana di sini murid akan membaca petikan teks, kemudian dibimbing oleh guru, kemudian wakil komuniti akan tampil ke hadapan untuk mengambil lembaran kerja soalan daripada guru, dan murid akan dibimbing oleh guru untuk melengkapkan soalan yang bertumpu dan bercapai ini untuk mencapai standard pembelajaran sebentar tadi dan objektif pembelajaran. Kemudian setelah itu murid perlu menjawab secara bertumpu dan bercapai melalui bimbingan guru. Ini yang saya sebut tadilah. Jadi wujudnya kecergasan pelbagai iaitu verbal linguistik, penggunaan bahasa. Ini langkah satu. Ini antara soalan petikan buku teks tahun 2 iaitu berkenaan dengan pembungkusan hijau. Itu soalan bertumpu dan bercapai melalui bimbingan guru. Di sebelah kiri kita iaitu petikan teks, manakala di sebelah kanan merupakan soalan yang diberikan oleh guru, iaitu soalan bertumpu dan bercapai untuk dijawab berdasarkan pembacaan mereka. Baiklah, kita akan melihat langkah yang kedua. Langkah yang kedua mengambil masa selama 15 minit, iaitu penghasilan peta iPing ataupun contoh guru memberi gambaran, iaitu murid dapat melakukan peta bulat. Mungkin murid yang lebih kreatif boleh melakukan peta dakar, peta buih dan sebagainya. Murid harus menghasilkan peta iPing berkenaan tajuk kebaikan pembungkusan hijau. Murid dibahagikan kepada beberapa kumpulan kecil untuk menghasilkan peta iting. Contohnya, murid boleh menghasilkan peta bulat. Ini antara contoh yang murid dapat lakukan. Kemudian, setelah menghasilkan peta iting, Aminda, murid dikehendaki membentangkan hasil kerja berkumpulan mereka di hadapan kelas. Baik, selepas selesainya pembentangan di hadapan kelas, kumpulan kecil lain ditugaskan untuk memberi markah kepada kumpulan pembentang dengan menggunakan papan putih sebagai penunjuk markah. Okay, kita akan lihat ya, ini antara bahan bantu mengajar, iaitu papan putih ataupun whiteboard serta marker pen. Itu merupakan antara BBM yang digunakan untuk dijalankan pada langkah yang kedua. Ini merupakan langkah yang kedua, bahan bantu mengajar BBM yang digunakan, iaitu antaranya papan putih dan marker pen. Ini digunakan untuk kumpulan kecil yang lain memberi markah kepada kumpulan yang membentang hasil kerja mereka di hadapan kelas. Seterusnya, kita bergerak kepada langkah yang ketiga, iaitu menjawab soalan dalam teks bersama-sama menghijaukan alam sekitar. Pada langkah ini, murid perlu membaca teks di dalam buku aktiviti dan menjawab soalan yang dikemukakan. Guru membimbing untuk membacakan teks dan berbincang berkenaan soalan dalam buku aktiviti. Jadi, dalam langkah ini, terdapat BCB iaitu perbincangan antara guru dan murid, iaitu ketika guru membimbing murid menjawab soalan dalam buku aktiviti. Ini merupakan petikan teks dan soalan dalam buku aktiviti, iaitu petikan teks bersama-sama menghijaukan alam sekitar dan contoh ataupun soalan yang perlu murid jawab
berdasarkan teks yang mereka baca. Terusnya kita bergerak kepada penutup RPS ini. Penutup ini menceritakan semula kebaikan pembungkusan hijau, iaitu guru membuat rumusan berkenaan tajuk PDP iaitu kebaikan pembungkusan hijau. Setelah itu, murid perlu memberikan rumusan berkenaan kebaikan pembungkusan hijau dalam kehidupan seharian. Jadi, di akhir pembelajaran, guru memberikan kata pujian kepada murid yang berjaya mengikuti pembelajaran sehingga tamat. Manakala murid yang tidak berjaya mengikuti pembelajaran, guru memberikan kata rasangan, iaitu dari sini terdapat nilai murni iaitu bekerjasama, berjimat cermat, tanggungjawab yang guru terapkan dalam pembelajaran harian supaya murid lebih lebih nilai murni kebaikan pembungkusan hijau. Setelah itu akan ada refleksi ataupun ulasan guru pembimbing ataupun pembicara pelajar yang observe. Seterusnya kita bergerak kepada aktiviti pengayaan, iaitu aktiviti pengayaan yang telah dilakukan ialah murid perlu membina ayat majmuk berdasarkan gambar yang disediakan. Di sini terdapat 4 gambar yang perlu murid membuat ayat majmuk. Dalam pengayaan dibuat setelah selesai pembelajaran dan dilakukan oleh murid yang berjaya menguasai tajuk pembelajaran pada waktu PDP yang dijalankan. Bagi aktiviti pemulihan pula, murid perlu mengisi tempat kosong dengan jawapan yang betul berdasarkan jawapan yang diberikan. Soalan pemulihan ini dilakukan setelah selesai pembelajaran dan dilakukan oleh murid yang tidak berjaya menguasai tajuk pembelajaran pada waktu PDP. Jadi, soalan ataupun aktiviti pemulihan ini lebih mudah berbanding aktiviti pengayaan. Sekian daripada kami. Terima kasih.